Amin. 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 Amin ya Allah. Jatuh. Jelek ya? Mantap. Nah, undal terus loh. Aku suruh tinggi pertemuan. Aku suruh pegang dibuang dulu. Nah, namanya Udang jiwa. Lah kau imam. Ada di luar itu? Lihat kan? Dia ada. Buka lagi saya lagi. Ini sebenarnya dia beri. Dia ada ustaz itu. Abang syukur namanya. Dorong 4 salah. Dorong 4. Ada di sana. Di tadi ada. Oh itu. Orang lama di mana? Namanya Al-Mudin Alam Semesta. Tahu mau apa? Salah. Jauh sini. Bang. Kembali. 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 Aman.
Ramai. Hah? Ramai. Ramai orang gitu. Jemaah baru kan? Hah? Jemaah baru. Jemaah baru. Dari mana? Rumahnya. Oh. Alhamdulillah. Malam ini juga. Oh, ramai juga. Iya. Oh, iya, tadi. Bang puasa. Ramanya. Oh, iya. Insyaallah. Insyaallah. Allah amin. Rusak ya. Tujuh 4 menit 7.40. Okey. Buat orang habis solat lah. Boleh. Kalau masih solat kita Kita 3 menit beli ya. Hah? ST 3 menit. Janganlah. Kita apa? Kita mau habis awal. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha wa iyaya bittaqullah. Faqad faza alhamdulillah. Yang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, saya doakan insyaallah semoga semua yang hadir pada hari ini senantiasa dibawa dengan Allah Subhanahu wa taala, di bawah keberkatan Allah Subhanahu wa taala, sahabat kita, anak-anak kita, istri-istri kita, ibu bapak kita. Terlepas ya. InsyaAllah Wan saya nak dengar apa. Dan semua saudara kita, InsyaAllah semoga kita doakan, semoga kampung kita ini diberkati sentiasa oleh Allah Subhanahu wa taala, InsyaAllah. Tanda-tanda keberkatan itu kadang-kadang saya nampak jelas. Hari ini macam makin ramai juga, InsyaAllah. Tidak sama. Alhamdulillah, makin ramai anak-anak kecil, makin ramai di belakang. Alhamdulillah. Mungkin semua tak sabar menanti masjid baru lah. InsyaAllah. Tunggu sih, InsyaAllah kita doakan lah. Siapa tak mau masjid baru, InsyaAllah. Tapi yang masjid lama ni jangan dilupa. Banyak dia punya jasa-jasa untuk kita ni. Banyak amal ibadah kita, banyak dahi-dahi yang pernah sujud di sini, InsyaAllah. Dan di sementara itu kita bersyukur, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, pasti aku akan tambahkan nikmat. Dan kalau kamu kufur nikmat Allah bagi, maka Allah adalah sebaik yang paling hebat. Ini balasan dia. Kemudian jemaah yang dirahmati Allah sekalian, pakcik-pakcik saya yang mana saya membesar pakcik dari kecil sampai sekarang, walaupun sudah berapa kali datang sini, masih saya rasa tidak layak untuk kuliah sini lah. Sebab yang di depan saya ni ialah yang mengajar saya waktu kecil-kecil. Kalau jalan, jangan tengah jalan. Jalan tu, jalan siri-siri jalannya, jangan main di jalan raya. Inilah pakcik-pakcik ini depan saya ni yang mendidik. Itulah ilmu dia kadang-kadang walau kecil, tapi sampai sekarang kita amal, insyaAllah. Hari ini insyaAllah saya habiskan bacaan kitab ini, yaitu tentang 10 kriteria wali Allah, yang mana sebelum ini saya sudah sampai ke 6. Hari ini insyaAllah saya akan coba habiskan dengan semampu yang mungkin lah ya.
semampu mungkin. Semoga asbab daripada kita mendengar poin-poin daripada kitab ini menjentik hati kita lah untuk menjadi insan lebih baik. Lagi-lagi kita sekarang berada di bulan Sya'ban, dalam hari Ramadan. Alhamdulillah. Semoga kita sempat bertemu dengan bulan Ramadan tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sampaikan kami pada bulan Ramadan insyaallah. Jadi yang pertama yang saya ulas pada hari itu adalah poin yang pertama, kriteria pertama seorang wali-wali Allah itu. Orang wali-wali Allah itu ialah maksudnya orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tak kaya, dia tak miskin. Ada juga dia kaya, ada juga dia miskin. Dia punya, kadang-kadang dia punya penampakan tu bukan daripada fizikal ya, tapi daripada rohani dia. Wali-wali Allah. Ini kita sudah tahu, rupanya dalam masjid ini ramai yang sedang tak sedar wali-wali Allah juga. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yang pertama, kriteria pertama tu ya, kalau boleh kita cek balik kita punya amalan selama ini. Adakah amalan kita selama ini ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata? Itu yang pertama. Salat kita, sembahyang kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sungguhnya solatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Niat kerana Allah Subhanahu wa taala. Tiada yang lain. Tidak hanya kita untuk mendapatkan, orang kata kita beribadah, niat kita untuk mendapat harta yang lebih. Okey. Tak. Niat kita yang pertama adalah semata-mata kerana Allah. Buat ramai kan influencer sekarang. Kamu amalkan zikir ini, insya-Allah minggu depan kamu kaya. Sebabnya kita rupanya yang dia zikir tu semata-mata untuk kaya semata-mata. Ya? Ramai influencer aja. Kamu solat ini, pegang kebalik, kamu dapat kekayaan. Alhamdulillah Allah bagi. Ya, Allah bagi kita berdasarkan niat kita. Allah bagi kita kaya. Tapi masalahnya kita hanya dapat kekayaan dunia saja. Allah tidak cukup sebenarnya. Hidup kita pun waktu kita mau kaya itu umur kita sudah 60. Rupanya yang kita tunggang kebalik selama ini untuk kaya itu kita umur 60, tiba-tiba meninggalnya umur 61. Kekayaan itu cuma boleh pakai 1 tahun saja. Tidak berbaloi, tidak punya tunggang kebalik tahajud selama ini. Ternyata ada influencer. Salah atau tidak? Tidak salah. Tetapi ada yang lebih baik, yaitu niat kita itu, zikir kita itu kita niatkan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya, insyaallah kita betulkan niat. Apabila kita kejar akhirat, ulama-ulama selalu menyebut, bila kita kejar akhirat, dunia akan mengejarmu. Bila kamu mengejar dunia, akhirat akan membabaimu. Ya, akhirat akan meninggalkan. Ya. Jadi pertama, niat kita semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita perbaiki ini. Ya, masih ada masa selagi nyawa dikandung badan, masih ada masa untuk kita memperbaiki amal ibadah kita, memperbaiki niat kita. Yang kedua, menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai imam, pemimpin dan contoh teladan buat diri kita. Kita tidak jadikan orang lain sebagai pemimpin. Kita tidak jadikan antara remaja suka jadikan K-pop sebagai dia punya orang kata idola. Idolaku BTS. Zaman saya kecil-kecil, remaja dulu, zaman saya punya idola Backstreet Boys. Don't care who you are. Kan ada gitu kan. Lebih-lebih ada gambar semua lah. Waktu saya kecil-kecil lagi, saya punya idola exist. Berkurun lama. Waktu kecil-kecil saya nyanyi sini tu. Berkurun lama waktu kecil lah. Tapi sudah besar-besar ni kita belajar, adik-adik yang baru sini baru kita tahu. Kan baik kalau kita jadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai idola kita. Daripada segala segi kehidupan kita, cara kita makan, cara kita nyanyi pula. Cara kita ibadah, cara kita berpakaian, cara kita beradab kan dengan orang tua, dengan orang muda, semua ada diajari dalam agama Islam. Even
cara kita qada hajat pun pun ada diajar dalam agama Islam. Dan persumulnya agama kita tu yang paling kecil-kecil pun ada diajar juga. Ya, kita boleh ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan menariknya apabila sunnah-sunnah tu dicek pada kemudian harinya, macam pada tahun 50-60 tahun yang lepas, saintis barat cek banyak sunnah-sunnah Nabi itu banyak kelebihan. Kata banyak apa? Banyak kelebihan kesihatan kalau kita selalu amalkan. Dan contoh Nabi ni suka berpuasa, contoh orang bagus untuk perut. Ya, lepas tu sampai ada doktor-doktor cakap kalau kamu mau cek darah apa semua tu kau kena berpuasa dulu. Berpuasa tu banyak juga. Jadi yang barat orang yang ilmu barat pun keluar dengan dia punya apa nama tu? Falsafah, idea dorang kononnya katanya apa? IF, intermittent fasting, puasa itu, puasa ini. Sebenarnya Nabi Muhammad SAW telah memperkenalkan dengan ini 1400 tahunnya yang dulu. Ya, jadi Allah sudah bagi tahu, even sebelum umat Nabi Muhammad pun sudah bagi tahu supaya umat-umat supaya kita ni berpuasa lah kamu seperti umat-umat yang terdahulu. Seperti dalam surah dalam Al-Quran ada menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah sebut wahai orang-orang yang beriman berpuasalah kamu seperti mana umat-umat sebelum kamu dulu berpuasa. La'allakum tattaqun, semoga kamu termasuk dalam orang-orang yang bertakwa. Tattaqun, ya. Jadi orang bertakwa ni saya sebut dulu, siapa yang bertakwa tu insya-Allah Allah muliakan dengan sebaik-baik kemuliaan. Allah kata dalam surah Al-Hujurat yang lain, inna akramakum indallahi atqakum, dan yang terbaik dalam kalangan kamu adalah orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi kalau kita baca Al-Quran kita tengok maksud dia cantik, dia punya betul susunan bahasa Al-Quran. Mari kita sama-sama kita jadikan Rasulullah SAW sebagai idola kita. Banyakkan kita membaca Al-Quran. Walaupun umur kita sudah berusia kan, tidak pandai, paksa diri. Setiap paksaan diri kita untuk membaca Al-Quran itu, setiap itu ada pahala yang Allah bagi. Setiap itu menjadi orang kata tidak punya amal yang menjadi hujah kita di depan Allah nanti. Senyum kita di depan Allah nanti. Ya. Dan seterusnya yang ketiga ialah saya bincangkan tentang kriteria ketiga wali-wali Allah itu, orang yang dicintai oleh Allah itu ialah mencintai dan membenci semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu alladzina yuqimuna sholata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Sesungguhnya penolong kamu hanyalah Allah, Rasulnya, dan orang yang beriman, yang mendirikan salat dan menunaikan zakat seraya mereka tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih, Rasulullah bersabda, "Man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa aqba lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman." Barang siapa yang cinta, habba ni mahabbah. Kalau mahabbah ni nak campur ni, surau ni namanya surau mahabbah. Maksudnya surau yang bermaksud surau kasih sayang. Sama juga maksud dia kampung muhibbah, surau kasih sayang. Ahabba tu hubbun, maksudnya cinta. Man ahabba, barang siapa yang ahabba lillahi, yang mencintai kerana Allah, wa abghadha lillahi, dan yang membenci pun kerana Allah Ta'ala, wa aqta lillahi, dan dia memberi pun kerana Allah, wa mana'a lillahi, dan dia tidak memberi pun kerana Allah, faqad istakmala al-iman, sesungguhnya imannya sudah sempurna. Ya, jadi maksudnya dalam kriteria ketiga ni apa yang kita lakukan insya-Allah. Jadi kenapa buku ni mau kita fokus saja, kita punya amalan kita mau kita fokus dengan hati kita, cara fikir kita, supaya apabila kita benci dan cinta kerana Allah, dunia ini terasa macam tiada apa-apa. Bukan tiada apa-apa, ada apa-apa. Dunia ini tempat untuk kita menanam amal. Tapi maksudnya bila kita cinta dan benci kerana Allah tu, dunia ini kita macam steady ya. Kita orang kata
kena tinggi sikit kereta kita di anu kan, kita steady ya, steady ya, kan. Kena potong tiba-tiba depan kita steady saja kan. Jiran pasang apa tu radio kuat-kuat kan, kita harus steady dari kita steady. Banyak benda kita steady kalau kita benci dan cinta kerana Allah Ta'ala ya. Tapi kalau kita ni benci dengan sebab tertentu, macam kita Melayu lah, kalau aku sudah benci bau, kau pun aku nak tengok, bayang kau pun aku nak tengok. Kata-kata orang Melayu kadang-kadang kita benci sebab apa? Kita boleh cek lah sekarang ni kita benci sebab apa? Paling top sekarang ni kita benci sebab perlainan parti ya? Parti ini benci ini, parti ini benci ini, politik ya. Tapi alhamdulillah sekarang semakin reda lah ya. Benci apa lagi ya? Saya pun dah tahu. Saya tengok kampung ni mahabbah aja. Jadi tiada sebab mau benci-benci. Jadi kita tengok duduk sini pun semua insya-Allah semua ni saling sayang menyayangi yang kerana Allah. Insya-Allah. Betul ya? Amin ya rabbal alamin. Dan kita harap a'udzubillahi minasyaitonir rajim al-akhillau yawma idzin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illal muttaqin. Surah Al-Zukhruf ayat 67. Dan teman-teman karib pada hari itu saling bermusuhan antara satu sama lain kecuali mereka yang bertakwa. Teman-teman karib pada hari itu, hari apa? Hari akhir nanti semua akan bermusuhan. Bukan setakat teman karib, ibu bapa, anak beranak semua akan bermusuhan. Dia akan berjauhan. Tak mau. Kita tak mau apa tu? Bertanggungjawab atas amal ibadah anak kita, tak mau kita. Walaupun di dunia ini kita paling sayang anak kita, anak aku yang satu ni kan, intan belianku, apa semua ni kita sayang. Kalau anak kita, orang kata sayangnya kita anak kita tu, kalau dia ada dalam rumah tu, maka kita sanggup masuk rumah tu bersama anak kita. Sayangnya kita anak kita. Tapi di akhirat nanti kita akan nafsi. Semua kita akan nafsi. Semua kita akan, orang kata, bertanggungjawab atas amal ibadah kita sendiri ya. Ini sebelum dia dimasukkan syurga atau neraka tu. Ini waktu ni yang saya cerita ni di padang mahsyar. Yang padang orang kata dikumpulkan daripada Adam sampai masa depan semua kaum umat Nabi Muhammad semua akan dikumpulkan dan keadaan itu sangat jauh rendah. Semua orang takut, semua lari daripada tanggungjawab masing-masing. Dan diceritakan dalam Al-Quran keadaan tersebut dan dia berlangsung dalam waktu yang begitu lama. Ada orang jalan dengan muka yang pelbagai. Dalam surah As-Sajdah, dalam surah Al-Mulk, termasuk dalam As-Sajdah, disebut bahawa ada orang yang jalan dengan tanah dan muka yang di tanah, berjalan dengan muka dia di bawah. Sahabat pun tanya, macam mana? Boleh kan? Rasul cakap, kalau Allah membuat apa pun boleh saja. Bayangkan kita jalan di pasar malam, muka kita di tapak kaki orang lain berdasarkan amal kita masing-masing ya. Dan dalam Isra dan Mi'raj yang baru-baru ini kita selalu cerita ya, dengan hari-hari Isra dan Mi'raj, ada satu ketika Nabi nampak antara tanda-tanda antara hukuman orang yang hukuman neraka yang nampak suatu perjalanan dalam Isra dan Mi'raj itu ialah segolongan manusia. Nabi berjalan dengan malaikat Jibril, segolongan manusia dia makan daging yang buruk, daging yang bangkai lah. Padahal di sebelah dia ada daging baik, tapi orang memilih untuk makan daging bangkai tersebut. Jadi Nabi tanya, "Wahai Jibril, apakah yang orang makan itu? Kenapa? Apa dosa orang? Apa yang orang buat di dunia sampai orang dapat hukuman macam itu?" Jadi malaikat Jibril cakap, orang ini adalah orang-orang yang semasa hidup dia mereka berzina. Mereka berzina. Orang berzina macam itulah. Ada benda yang halal, tapi orang pilih yang haram. Mauzubillah min dzalik. Kalau ada antara jemaah lah, kita pernah terbuat macam itu, ayolah sama-sama kita, orang kata bertaubat nasuha. Taubat nasuha. Kalau kita ini semua manusia ini sentiasa terkena dengan dosa. Dan yang terbaiknya ialah apabila Allah sebut innallaha yuhibbut tawwabin. Sayangnya kasihnya Allah yang kita itu innallaha yuhibbut tawwabin. Maksudnya Allah sangat sayang kepada siapa? Kepada orang berdosa yang bertaubat. Okay. Jadi kita kalau boleh kita sedarlah diri kita. Kalau kita rasa diri kita
tiada dosa, itu masalah. Aku rasa aku paling baik dalam kampung ni. Tengok orang lambat pergi masjid dia astaganya di neraka. Tak boleh gitu kan. Kita paling baik, kita lah paling hebat sampai kita rasa tiada dosa. Yang ini masalah. Ya. Jika boleh, dan sedar diri kita. Sedangkan Imam Syafi'i pun buat syair itu kan, syair Imam Syafi'i, ila tulil firdausi ahla wala aqwala rijal. Tuhanku, aku tidaklah lagu tu lain, ada lagu itu, lagu asrama, lagu yang right. Ila tulil firdausi ahla wala aqwala jahili. Habislah. Wahai Tuhan, ku tak layak ke syurgamu, namun tak pula aku sanggup ke nerakamu. Ampunkan dosaku, terimalah taubatku, sesungguhnya Engkaulah pengampun dosa-dosa besar. Itulah lebih kurang. Imam Syafi'i itu dia kena tawaduk tu. Dia tawaduk, dia kata aku tak layak masuk syurgamu, tapi aku pun tak mampu tahan api neraka-mu, kata Imam Syafi'i. Jadi kita pun begitulah, walaupun kita rasa diri kita baik, kena ada sentiasa waktu untuk merasakan diri kita ni banyak dosa. Untuk apa? Untuk kita takut depan Allah. Sebab bila kita berdoa dengan Allah ni, antara cara doa kita diterima ialah kita ada kena dua perkara dalam hati kita. Waktu kita berdoa, waktu kita bertaubat, ada dua benda dalam hati kita. Ada takut dan harap. Dua ini kena ada. Takut dan harap kena ada. Ini dalam kitab Penawar Bagi Hati, saya pernah baca sebelumnya. Ada dua benda yang kena ada. Kita kena minta dengan Allah dalam keadaan kita takut. Ya Allah, ya Tuhanku, aku takut dengan dosa-dosaku. Ya Allah, aku juga takut kalau kau tak bagi aku. Ya Allah, tapi ya Allah, aku harap, ya Allah, kita harap. Aku harap ya Allah, kau bagilah aku petunjuk, bagilah aku orang kata hidayah, semoga dapat betul-betulkan orang kata diriku. Contoh, kena ada dua. Kalau kita ada salah satu tak boleh. Sebaiknya kita jangan ada dua. Takut dan harap, insya-Allah. Itu yang ketiga, kita benci dan cinta kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya yang keempat, ini lengkap sekali ya. Yang keempat, tidak menyimpan perasaan dengki, benci, dendam dan hasad kepada sesiapa saja daripada hamba Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya dah ceritakan sebelum ini tentang kisah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia bagi ceramah macam ni, seorang lelaki masuk. Sebelum lelaki itu masuk, dia begitu. Dari pintu tu akan masuk nanti seorang ahli syurga. 3 kali berturut. Ya, besok pun gitu, lusa pun gitu. Sebelum makhluk lelaki itu masuk, Rasulullah tahu sudah, bagi tahu para sahabat. Di pintu tu akan masuk ahli syurga nanti. Apa ya? Wujud. Sama kan? Peminat saya di sini ni dia setan. Baik, kena jatuh. Oh, ini tak boleh jatuh, ini iPhone. Ini mahal ni. Dia tidak menyimpan perasaan dengki, benci dan dendam. Masya-Allah ya. Padahal inilah yang kita paling susah nak kontrol. Semua pasal hati. Jiran baru orang kata buat ada lebih sikit kita dengki. Kawan ada lebih sikit kita dengki. Nauzubillah min dzalik ya. Jangan kita ada rasa dengki macam ni. So Nabi bagi tahu ada seorang sahabat ni memang ahli syurga. Jadi Abdullah itu Umar, dia tak puas hati, dia duduk di rumah sahabat tu, dia mau tengok apakah amalan dia sebagai penghuni syurga. Banyak tahajud ke dia ni, banyak sedekah ke dia ni, banyak apa, banyak qiyamul ke, banyak apa-apalah yang zikir ke dia ni. Jadi dia tinggal di rumah tu satu hari itu dia tengok sama aja. Solat sunat pun jarang. Dia solat fardu saja. Dia solat sunat pun jarang, solat fardu je dia. Ya. Subuh pun subuh saja yang kita. Jadi dia tanya apa amalan kau? Jadi saya bacakan skrip dia. Dalam hadis Ahmad ni, demi Allah, sesungguhnya pada setiap malam ketika saya tidur, di dalam hatiku tidak terdapat perasaan dengki, benci dan khianat kepada salah seorang pun daripada orang muslimin. Ya Allah, alhamdulillah. Tuan, senang tak masuk syurga? Senang.
Allah bagi jalan paling mudah sebenarnya, tapi kita yang kasih susah. Sebab apa? Sebab kita ni dibekalkan dengan nafsu. Biasa adalah kita dibekalkan dengan nafsu dan fitrah kita sebagai manusia ni, manusia yang bermaksud daripada perkataan bahasa Arab kan, kansa, maksudnya pelupa. Manusia ni maksudnya macam pelupa. Manusia bukan Melayu mudah lupa, manusia mudah lupa. Okay? Jadi kita dibekalkan dengan nafsu dan kita ni sedang senang kita mau lupa. Tapi kalau kita cek kepada hadis-hadis Nabi, Masya Allah, Allah buka jalan yang orang kata senang sebenarnya untuk orang rakyat-rakyat marhain macam kita ni mau masuk syurga. Okay? Untuk masuk syurga dia buat amal biasa saja, tapi boleh pula masuk syurga sebab dia tidak ada terkait. InsyaAllah. Banyak kan kisah kan, tentu banyak kisah-kisah Nabi. Yang seorang wanita yang sakit di zaman Nabi, sawan, selalu sawan. Saya pernah cerita dia selalu sawan. Nabi bila ditanya, ya Rasulullah, kau bantu aku, tolong aku ya Rasulullah, aku mau balik daripada sawan ya Rasulullah. Nabi kata ada dua cara. Yang pertama, InsyaAllah aku boleh doa agar kau sembuh. Nabi cakap agar kau sembuh. Kau InsyaAllah kau akan sembuh macam biasa. Yang kedua, hadisnya, kau biar kau redha dengan keadaan kau sekarang ni, sampai mati, dan InsyaAllah kau akan masuk syurga. Asbab sabar kau dengan sakitmu itu katanya. Okay, coba kita cek diri lah. Ke B? Alamak, syurga nanti dulu lah, biar baik di dunia dulu lah. Mungkin kita. Nanti perempuan itu jadi apa? Ya Rasulullah, kalau begitu aku pilih B lah ya Rasulullah. Biarlah aku sakit macam ni, tapi aku masuk syurga ya Rasulullah. Senang hidup jalan kan? Itu je dia minta ya. Tapi ya Rasulullah, aku minta satu, tolong ketika aku sawan itu, tolong jaga doa supaya aku dapat pelihara aurat. Jadi waktu aku sawan tu dalam aku buka tutup. InsyaAllah. Iman para sahabat ya. Dia masih fikir dalam bahasa awam, dia masih fikir dia punya aurat dia ya. Kita tengok orang di Palestin tentu juga kan. Kadang-kadang orang di Palestin yang kita tengok Gaza sekarang ni yang dibom-bom tu, kita tengok banyak perempuan dia dalam rumah pun pakai baju lagi. Dalam rumah ni mati sudah. Ini jenazah sudah syahidah sudah semua. Rupanya ada orang fikir, ada orang tu contoh, biar aku dalam keadaan syahid tu aku mau aurat aku ditutup ya. Jadi iman orang tu susah kita mau tandinglah ya. Kita doakanlah semoga orang selamat dan lepas ni. Kemarin baru ada peristiwa menyengat hati lah. 12 tahun baru budak tu, 12 tahun tergantung di wall. 12 tahun ni macam kena toreh dia punya perut. Allah alam. Siapa nama dia? Ada saya tulis di Facebook, saya lupa nama dia. Dia dibunuh dengan kejam, perut dia ditoreh. Dia mati contohnya. 12 tahun umur dia. Padahal dia ada gambar video sebelum dia bermain kawan-kawan dia. Kena tangkap, kena bunuh, contohnya dia ada harga. Ya. Tapi dia orang memang orang sakit sini, tapi dia orang sudah syahidah, dia orang sudah selamat. InsyaAllah masuk syurga sebab. Ya. Kita ni belum tahu lagi. Ujian kita bukan macam tu. Ujian kita boikot je sebenarnya. Mampu ke tidak kita boikot ni? Allah, lama betul nak makan KFC ni. Lain macam masalah macam mau pergi kedai Ahok lah. Ya. Lama betul nak makan KFC, lain macam rasa ni. Mesti macam kita punya ujian di sana. Ya, ujian keimanan kita. Ada orang diuji dengan kesusahan, ada orang diuji dengan kesenangan. Dan kita sekarang ni diuji dengan kesenangan. Senang kan kita mau sembahyang senang, mau pergi kerja senang, hidup mandi semua senang. Mandi pun ada air di rumah. Orang air pun dia ada, air kotor dia. Berapa hari kadang tak minum. Kita semua ada. Kita ujian kesenangan kita ni. Apabila ujian kesenangan kita punya ni, anak-anak kita ni kita tengok dia lain macam sikit lah dia ni. Itu kita. Kalau di US lagi teruk ujian dia. Lagi bongkok-bongkok ujian dia. Ada orang keluarlah falsafah baru, feminisme, keluarlah falsafah baru, lelaki sama dengan perempuan semua. Lelaki dia jadi pening. Apa hal? Kan? Kau badan perempuan, physical semua perempuan, tapi gender kau dalam aku lelaki. Orang semua fight macam tu. Apa ni? Ya?
Rusia ada yang masalah tu. Rusia siapa pondan dia di siling jalannya nampak pondannya kena tangkap kena belasah. Okay. Kita nak mau sampai kat situ lah. Kita okey lagi insya-Allah. Ada Ustaz Bung sini insya-Allah. Itu yang ketiga, keempat, kalau boleh kita jaga hati kita jangan rasa benci. Terusnya saya kasih lanjut ya. Tak sedar, bebel lah. Kriteria kelima, menyempurnakan ibadah fardu dan membekalkan diri dengan ibadah sunnah. Itu macam biasa lah. Macam tadi sahabat tu lah. Macam sahabat tadi, dia jarang buat sunat pun sebenarnya. Dalam kisah hadis tu dia jarang buat sunat, biasa-biasa je ya. Tapi dia tidak ada dengki dalam hati. Tapi dalam yang kriteria kelima ni, kita kadang-kadang kita pun ada masalah hati. Kita tak sesuci sahabat tadi. Mesti yang kita ada dengki-dengki dia biasalah ya. Jadi kita jaga, kita tambah. Ibadah fardu kita tak payah bincang lah, kita buat lah. Ibadah fardu ni tak payah bincang, tak payah lagi Allah kau kita orang kata mau solat fardu pun takut nanti orang cakap aku baik lah, nanti orang cakap aku macam lebih lah waktu depannya tak kan ya tak, dulu gitu kan. Sekarang alhamdulillah okey sudah. Dulu gitu kita mau sembahyang zuhur di masjid pun kau macam bagus ya kan, menunjuk dulu gitu. Tapi sekarang tidak. Solat ni macam makan nasi. Kalau nak makan apa? Itu sebenarnya kata orang Islam. So fardu kan. Kalau arwah Datuk Harudin kata solat ni adalah kita punya buku account kita. Maksudnya kalau kita tidak solat tapi kita buat amal-amal sunnah yang lain, kita punya ibadah tak diterima. Kita kena solat dulu, barulah amalan ibadah yang lain itu diterima. Ini kata Datuk Harudin. Allah ya Datuk Harudin ini katanya. Ya. Jadi bukan orang kata mau kau baik baru solat fardu dah. Kita boleh apa? Kita memang kena solat fardu. Tidak perbincangan sudah. Kita terus ya pastinya. Dan ibadah sunnah ini kita pandai-pandai tambah. Ya. Orang yang oleh Allah seperti yang dinyatakan dalam kitab ini, orang itu sentiasa menjaga ibadah sunnah dia. Sentiasa mencoba untuk orang kata mengkonsistenkan tahajudnya, mengkonsistenkan dia punya sedekah dia, mengkonsistenkan puasa Isnin Khamis sebaik mungkin lah ya. Sebab kita tak nampak benda itu di sini kadang, tapi di akhirat nanti orang macam ni dia sombong. Orang yang ibadah sunnah ni dia jaga, orang di akhirat di pada masyarakat sombong. Bukan sombong apa, macam senyumnya lebar. Macam yang Aziz dapat harta tu, dia pun fikir macam mana buat jalan. Itulah orang-orang macam ni. Apa? Sebab dia tahu yang dia buat waktu di dunia tu sudah terbalas di pada masyarakat. Seperti mana yang ada kisah Aisyah dengan Nabi Muhammad SAW, ada bagi-bagi makanan tu. Bagi Aisyah, Nabi tanya, jalan mana sudah bagi? Sudah ya Rasulullah. Itu sudah bagi ya sudah Rasulullah. Itu sudah bagi sudah. Semua sudah ya Rasulullah. Ini jelah kita punya bagian ya Rasulullah. Sampai itu Rasulullah tersenyum. Kau salah Aisyah. Sebenarnya ini yang kita dapat di dunia. Yang kita punya benar-benar nanti itu ialah itu yang kita bagi-bagi orang. Itulah kita punya bahagian nanti. Itu yang buat kita tersenyum itu. Kisah hadis yang famous lah ya, Aisyah dan Rasulullah. Yang keenam, kriteria keenam, akidah mereka adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nanti kita sekarang ni Ahlus Sunnah wal Jamaah ni. Ya, ada Syiah apa ni? Kalau ada Syiah yang tak puas hati dengan saya, janganlah berdebat dengan saya tak pandai berdebat. Syiah ni kalau orang kata boleh kita kuliah dalam satu hari itu, boleh kita bincang apakah mereka punya pandangan-pandangan orang. Dan kerana ada antara mereka tak setuju dengan, ada yang level orang tak setuju sepatutnya wahyu itu turun bukan kepada Nabi Muhammad tapi kepada Sayyidina Ali. Ada yang sampai level macam pun. Dan orang juga yang bangga dengan pembunuh Umar, orang sentiasa mencelakakan para sahabat. Ini yang orang kata banyak kita tidak ngam dengan orang ini. Okay? Dan kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah atau kita sekarang ni lah. Okay, kalau mau baca pun baca lah, apa mau gaduh-gaduh baca je lah pun. Kalau mau tahlil baca lah tahlil, apa mau gaduh-gaduh ya. Oh, saya terpaksa sudah laju. Terlambat 2 minit tak apa kan? Untuk jemaah dekat mak. Ini band ni pasti tak boleh panggil lambat pun. Yang ketujuh, mengajak kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran serta tidak kedekut dalam menyebarkan ilmu. Saya suka ni ayatnya ada sini. Wa takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kena ada di dalam satu kampung itu, satu kawasan, satu komuniti,
satu kumpulan. Yang mana kumpulan ini menyeru kepada kebaikan, menyeru kepada amal ma'ruf nahi munkar, ya. Wa ulaika humul muflihun. Muflihun, perkataan muflihun itu mereka yang termasuk dalam golongan orang-orang yang berjaya. Bila Al-Quran sebut berjaya ni, kita maksudkan berjaya di dunia dan akhirat, insya-Allah. Dan yang ke-8 ialah sentiasa ingin mencintai dan bersatu dengan orang muslimin serta tidak suka perpecahan. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah itu amat menjaga penyatuan jemaah ini. Oleh kerana itu Imam Abu Uthman Asy-Syabuni, bukan saya sebut lah, saya bacakan dari kitabnya. Imam Abu Uthman Asy-Syabuni dan Ibnu Battutah mengatakan, di antara ciri-ciri ahli bid'ah itu adalah mereka sentiasa mencela para pemimpin. Insya-Allah, berapa ramai kita mencela pemimpin hari ini, ya. Jadi saya pendekkan itu je. Jadi itu Ibnu Battutah sebut, bukan saya yang sebut. Jadi kita orang kata muhasabah diri kita. Apa ni, mau jadi wali Allah tapi bahasa tidak menunjukkan bahasa kita tidak menunjukkan bahawa kita orang beriman, ya. Jadi jaga bahasa kita, jangan kita sesuka hati memaki apatah lagi di media sosial, kan, pakai fake account lepas tu mengutuk sesuka hati. Fake account tu kan, fake account ni account palsu, lepas tu dia kutuk sesuka hati. Sebab apa? Sebab dia ingat di akhirat nanti tidak dapat dicari fake account ni. Kita akan jumpa fake account ni. Even di dunia pun kita boleh cari siapa owner fake account tu. Apatah lagi di akhirat nanti. Sangat mudah untuk dicari, ya. Fake account nama Suzali, contoh Suzali. Tapi sekali tengok notifikasi, ini Mas Rizal Masri. Okay. Itu contoh lah, ya. Jadi kita jaga diri kita, jaga hati kita, jaga benda ni supaya kita nak buat benda ada efek. 2 poin insya-Allah. Saya memang mau kasih habis hari ni lah, insya-Allah. Boleh bang? Takut pengurusi baru marah. Imam baru tadi pun takut dia marah. Sikit tak, 2 minit. Dan yang ke-9, kembali kepada Quran dan hadis dalam menyelesaikan perselisihan dan perpecahan. Dan ke-10, yang terakhir sekali, berkata benar dan menjauhi segala kata-kata yang batil. Dalam satu hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa berdoa, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma inni as'aluka khasyataka fil ghaibi wa syahadati wa as'aluka kalimatal haqq fil ghadabi wa ridha. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon khusyuk, takut. Aku memohon perasaan takut yang amat kepadamu, baik dalam keadaan ghaib maupun terang-terangan. Dan aku mohon perkataan yang benar kepadamu, baik ketika marah maupun ketika gembira. Semoga Allah memberkati kita pada hari ini yang akan dengar kuliah pada hari ini, insya-Allah. 10 kriteria yang disebutkan ini semoga kita dapat serapkan dalam hati kita. Allah masukkan kita dalam golongan Allah cintai, insya-Allah. Dan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla wa rahmatan min Allah wa maghfiratan ba'da maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minna wal 'afwan ihsan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Allah